Puji Tuhan, puji Tuhan. Terima kasih kerana inilah Tuhan kita. Tuhan kita adalah Tuhan yang memberikan satu hidup yang baru kepada kita. Kepada Pastor Faizal, kita sangat-sangat bersyukur. Dahulu dia seorang yang sangat timid, yang sangat malu, yang sangat uh, takut kepada orang lain. Tetapi sekarang dia sudah menjadi seorang pastor di gereja uh, di Bentong. Jadi kita puji Tuhan kerana Tuhan boleh memampukan sesiapa sahaja. Dan mungkin ada di antara kita yang di hari ini, Tuhan juga akan memanggil kita untuk menjadi pastor sepenuh masa. Amin. Oi, oh, tidak ada amin. God is good. All the time. God is good. Shalom, apa kabar semua? Selamat pagi. Siapa yang diberkati Tuhan, lambai tangan. Yes, amin. Haleluya. Saya termasuk saya sendiri. Selamat bertemu sekali lagi Um, terima kasih kepada pelayan-pelayan Tuhan, terima kasih kepada uh, mereka yang melayani di atas membar dan juga di uh, di belakang membar. God knows your heart, brothers and sisters. God bless you greatly. Dan kepada kita yang pertama kali selamat datang, salam berkat uh, ke DUMC Bahasa Malaysia. kepada kita yang bersama secara online. Sama-sama uh, uh, kita juga di Hall 4 mengucapkan selamat datang dan salam berkat uh, dari uh, Hall 4 di sini. Nah, mari kita berdoa sebelum kita bermula. Tuhan, kami datang ke hadiranMu Tuhan pada hari ini. Kami minta pernyataan Tuhan. Kami minta supaya Tuhan menyertai kami, supaya Tuhan mengajar kami, supaya Tuhan menyentuh hati kami pada ibadah pada hari ini. Walaupun kami beribadah secara fizikal ataupun secara online, kami tahu Tuhan tetap akan menyertai kami. Kami minta roh kudusmu mengajar kami, mengingatkan kami yang apa yang harus kami lakukan mengikut firman Tuhan. Biarlah apa yang akan disampaikan, semuanya itu akan ber, Uh, tentangan dan akan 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 uh, akan akan mengenai apa yang mau engkau sampaikan kepada kami pada pagi ini. Terima kasih Tuhan, biarlah setiap perkataan kami meninggikan nama Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan, kami serahkan semua ini ke tanganMu di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin, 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 amin. Nah, saudara-saudari. Jikalau kita mahu berkat Tuhan di dalam hidup kita. Jikalau kita mahu kuasa Tuhan dalam hidup kita. Dan jikalau kita mahu urapan Tuhan dalam hidup kita. Izinkan saya cadangkan kita harus membina hidup kita di dalam tiga bahagian utama ini. Yang pertama ialah kesucian hidup, holiness. Dan yang kedua ialah tentang kemurahan hati, generosity, dan yang ketiga ialah tentang kerendahan hati. Mengapa saya mengatakan begitu? Kerana di dalam ketiga-tiga inilah yang saya katakan antidote kepada tiga temptations ataupun tiga godaan utama di dalam hidup kita. Nah, yang saya senaraikan di sini ialah the last of the flesh ataupun nafsu daging, the lust of the eye ataupun nafsu mata dan the pride of life ataupun keangkuhan hidup. Dan ini adalah godaan-godaan yang dialami oleh um, Adam dan Hawa pada mulanya. Dan Adam dan Hawa digoda dengan ketiga-tiganya ini. Sama juga dengan Yesus apabila Yesus berpuasa selama 40 hari, dia juga digoda uh, ketiga-tiganya ini. Nah, Apabila kita melihat ketiga-tiga ini tentang nafsu daging, nafsu uh, mata dan juga keangkuhan hidup. Nah, nafsu daging adalah berkenaan dengan nafsu keseronokan ataupun pleasure ataupun sesuatu yang menyenangkan kedagingan kita. Dan nafsu penglihatan ataupun nafsu mata adalah berkenaan dengan apa yang kita lihat itulah yang kita mahu. I see it, I want it. Ialah tentang berkenaan dengan possession, bertentangan dengan materialisme yang ada di dalam dunia ini. Dan inilah yang di dinamakan kedampakan di dalam di dalam 10 perintah itu kan ataupun dalam bahasa Inggeris covetousness. Dan yang ketiga ialah tentang keangkuhan hidup adalah berkenaan dengan keinginan yang amat sekali untuk dikagumi ataupun admired ataupun prestige ataupun mahu menjadi popular dengan amat sekali dan ini adalah perangkap-perangkap kalau kita tidak hati-hati perangkap yang akan memerangkap kita di dalam uh, mengakibatkan kita gagal di dalam kehidupan kita sebab itu kalau kita mau berjaya dalam kehidupan kita, kita uh, kita harus mempunyai antidotnya. Antidotnya ialah kesucian hidup, antidotnya ialah kemurahan hati, antidotnya ialah kerendahan hati. Dan semua ini hanya dapat dilakukan melalui Yesus Kristus di dalam hidup kita yang menyelamatkan kita dan juga melalui Roh Kudus yang membolehkan kita dan juga melalui firman Tuhan yang menukarkan pemikiran kita. Amin saudara-saudari. Dan hari ini kita fokus kepada kemurahan hati. Kita fokus uh, kepada kemurahan hati di dalam kita memberi. Dan uh, kita sudah sama-sama pelajari banyak tentang janji-janji Tuhan. Dan sebelum kita masuk ke dalam firman Tuhan bahagian pada pagi ini, saya izinkan saya menanyakan satu soalan. Nah, apakah subjek janji-janji Allah yang paling banyak dinyatakan di dalam Alkitab? Nah, mungkin kamu semua boleh teka sebab uh, sebab subjek hari ini ialah tentang kemurahan hati. Nah, subjek janji Allah yang paling banyak dinyatakan bukanlah iman, bukanlah doa, bukanlah kasih, bukanlah kesabaran. Tetapi apa yang mungkin mengejutkan kita ialah subjek janji-janji Allah yang paling banyak dinyatakan di dalam Alkitab ialah di dalam generosity, di dalam kemurahan hati. Nah, kamu boleh balik dan cek. Kamu search perkataan memberi. Perkataan memberi lebih banyak daripada perkataan-perkataan seperti iman, doa, kasih dan kesabaran. Dan inilah subjek yang paling banyak dinyatakan di dalam kitab tentang subjek janji-janji Allah di dalam hidup kita. Nah, di dalam bahagian pertama kita sudah belajar sama-sama janji-janji Allah dalam masa hadapan kita. Dan bagian kedua kita sudah belajar bagaimana janji-janji Allah di dalam kegagalan kita. Kalau kita masih lagi ingat, di mana kita melihat bagaimana Tuhan menukarkan situasi kegagalan Petrus menangkap ikan kepada mukjizat berkelimpahan. Nah, bagian ketiga pula kita berbincang tentang janji-janji Allah untuk kedamaian kita dengan melihat bagaimana Paulus dengan penuh kedamaian mengharungi peristiwa kapal karam dalam pelayarannya ke Itali. Dan hari ini sama-sama kita mempelajari janji-janji Allah di dalam kemurahan hati kita. Nah, kemurahan hati yang saya akan kongsikan ini bukan sahaja berkenaan dengan wang ya, walaupun wang adalah bahagian yang besar di dalam kita memberi dengan murah hati, tetapi juga berkenaan dengan pemberian masa kita. Berkenaan dengan tenaga kita. Berkenaan dengan talenta kita berkenaan dengan pengalaman kita, berkenaan dengan pengetahuan kita, berkenaan dengan memberitakan Injil secara murah hati. Dan mungkin kita boleh bertanya mengapa agaknya Tuhan mahu kita menjadi orang yang murah hati? Mengapa agaknya persoalannya? Dan boleh saya cadangkan bahawa sebab utama yang mahu Tuhan kita menjadi orang yang murah hati ialah kerana Tuhan mahu kita menjadi lebih seperti Kristus. Mengapa? Kerana kita Tuhan mahu kita mempunyai karakter dan kualitinya. Kerana Tuhan adalah Tuhan yang murah hati. Orang yang paling murah hati dalam dunia ini adalah Tuhan kita sendiri sebab itu di dalam Yohanes 1:16 saya tidak tuliskan di sini mengatakan bahawa dari limpah kesempurnaannya kita semua telah menerima kasih karunia demi kasih karunia. Nah, wah, inilah kemurahan hati Tuhan. Kemurahan hati Tuhan ialah untuk memberi. Dia merelakan mengorbankan anaknya untuk kita semua. Nah, saya selalu mengatakan ini generosity is love in action ataupun kemurahan hati adalah kasih di dalam tindakan now you can give without loving but you cannot love without giving apa yang saya katakan, kita boleh memberi sesuatu tanpa kasih. Tetapi kita tidak boleh mengasihi tanpa memberi. Dan inilah yang mahu Tuhan sampaikan kepada kita. Jikalau kita bukan orang yang murah hati, kita bukanlah orang yang penuh dengan kasih, saudara-saudari. Dan kalau kita mahu menjadi orang yang penuh dengan kasih, kita haruslah menjadi orang yang murah hati. Murah hati maksudnya memberi Now, by the way, kalau kita di dalam perhubungan, ya, perhubungan mommy boyfriend dan girlfriend kan, kita selalu mengatakan love, cinta, kasih, ya, dan semuanya. Love is about giving. Last is about getting. Ataupun yang saya katakan bahawa cinta ataupun kasih adalah tentang memberi, tetapi kegairahan adalah tentang untuk mendapati. <laughs> So, jadi kita harus hati-hati. Kalau kita mengatakan I love you atau kita katakan saya mengasihi engkau. Apa yang patut keluar daripada apa yang kita lakukan ialah untuk memberi. Amin. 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 Haleluya. Nah, hari ini mari kita sama-sama mempraktikan kemurahan hati di dalam hidup kita. Beri teman beritahu kepada teman kiri, teman kanan, mari kita sama-sama bermurah hati. Ya, Kemudian beritahu dia kamu belanja saya makan ya. <laughs> nah, ada banyak janji-janji Allah di dalam kemurahan hati kita, banyak yang tertulis di dalam Alkitab. Tetapi kita tidak ada masa. Kita hanya fokus kepada lima sahaja yang akan saya senaraikan untuk kita pada hari ini. Dan jika saudara, saudari mahu mendengar yang lebih. Kamu boleh bermurah hati membelajar saya secawan kopi uh, untuk saya kongsikan bersama. Nah, yang pertama, janji Allah yang pertama. Nah, janji Allah yang pertama ialah Tuhan berjanji akan memberikan kita lebih daripada kita memberi. Itu janji yang pertama tentang kemurahan hati kita. Nah, inilah sebahagian daripada ekonomi Tuhan. Penting terlebih dahulu, saudara-saudari, untuk saya menyatakan bahawa kita memberi bukan untuk mendapati ataupun kita memberi bukan untuk diperkati. Tetapi hakikatnya, hakikatnya, saudara-saudari, ialah apabila kita memberi, Tuhan akan memberi lebih daripada yang kita beri. Uh, hakikatnya, we cannot outgive God. Kita tidak boleh memberi lebih daripada apa yang mahu Tuhan. Berikan Lukas 6:38 mengatakan berilah kepada orang dan kamu akan diberi suatu takaran yang baik dipadatkan dan digoncangkan sehingga melimpah ruah akan dicurahkan ke atas pangkuanmu ukuran yang kamu gunakan untuk mengukur akan digunakan terhadapmu dan ini adalah perkataan Yesus sendiri kan. Yesus mengatakan bahawa uh, ukuran yang kita gunakan akan digunakan untuk kita. Jikalau kita menggunakan ukuran yang besar. Tuhan akan menggunakan ukuran yang besar kepada kita. Jikalau kita menggunakan ukuran yang sederhana, Tuhan memberikan akan menggunakan ukuran yang sederhana untuk kita. Dan jikalau kita menggunakan ukuran yang kecil, Tuhan akan menggunakan ukuran yang kecil untuk kita. Lebih daripada itu saudara-saudari, ukuran yang digunakan itu takaran kita akan dipadatkan. Dikatakan di sini akan dipadatkan, akan digoncangkan. Akan dicurahkan sampai ke pangkuan kita berlimpah-limpah. Nah, cara kita memberi kepada Tuhan itulah cara Tuhan memberi kepada kita. Tetapi saya selalu mengatakan kita memberi bukan untuk mencari uh, berkat, tetapi kita memberi kerana kita mahu menjadi seperti Kristus. Kristus adalah orang yang murah hati di dalam dunia ini. Itulah tujuan kita. Itulah yang mahu Tuhan lakukan dalam kehidupan kita. Dan siapa mahu menjadi orang yang murah hati, sila angkat tangan sekarang. Ye, semua kita kan? Ya, ya beritahu teman kiri teman kanan. Saya nampak kamu angkat tangan tadi ya. <laughs> Lepas ini kita semua boleh dibelanjakan. <laughs> nah, Amsal 11.24 mengatakan ada orang yang sering bermurah hati. Namun begitu semakin bertambah kaya. Wow. Ada orang yang menahan apa yang perlu diberikannya, namun kian susut juga miliknya semua katakan wow <laughs> ya ya orang yang murah hati berkatnya janji Allah ialah kita akan bertambah kaya kekayaan bukanlah apa yang kita kejar tetapi hakikatnya the law of giving ialah apabila kita memberi kekayaan itu akan diberikan kepada kita amin amin dan sesiapa yang mengasihini orang miskin memberikan pinjaman kepada Tuhan itu Amsal 19:17 dan dia akan membalas jasa baiknya. Nah, kalau kita seorang businessman, kita akan faham ini. Bagian firman Tuhan yang senang untuk kita fahami. Apabila kita mengasihi ni orang miskin, apabila kita memberi orang di jalanan, apabila kita memberi orang uh, uh, di kampung yang memerlukan, apabila kita memberi, memberi kepada orang bandar yang ada dalam kesesakan dan dan dan, dan perlu bantuan, kita seolah-olah memberi pinjaman kepada Tuhan. Itu yang apa bukan yang saya katakan. Ini yang dikatakan di dalam Alkitab. Saya tidak uh, tidak tidak mempermainkan perkataan. Dia katakan di sini, sesiapa yang mengasihi ini orang miskin memberikan pinjaman kepada Tuhan. Wow. Saya teringat uh, ada satu ketika apabila kami melayani di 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 perkampungan orang asli dan satu ketika kami dipanggil untuk pergi ke kampung tersebut dan berdoa kepada seorang asli yang sakit tenat. Dan setiap malam, dia bermimpi dan bermimpi dengan mimpi-mimpi yang ngeri. Dia bermimpi uh, uh, iblis datang dan cucuk paku kepada kepalanya. Dan kepalanya berdarah dan berdarah. Dan dia sakit penat. Uh, uh, sakit badan dan seterusnya. Dan tidak dapat pergi bekerja. Dan dia mengalami semua ini selama satu minggu. Dan apabila kami sampai ke sana, saya memberitahu dia bahawa kami datang sebagai orang biasa dan kalau mahu disembuhkan kami hanya boleh berdoa kepada Tuhan yang menciptakan segala sesuatu Tuhan Yesus Kristus yang boleh menyembuhkan segala uh, yang kita hadapi dan uh, dan dengan untuk memedieakan cerita kami berdoa kami duduk kami menadah tangan uh, dan kami berdoa kami berdoa uh, supaya Tuhan menyembuhkannya dan saya ingat lagi pada ketika itu dengan serta-merta badannya berpeluh dan berpeluh dan berpeluh penuh dengan air uh, air peluh, uh, peluh uh, dan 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 semuanya dan kami berdoa dan saya bertanya kepada dia apakah kamu mahu menerima Yesus sebagai juru selamat kerana saya mengatakan bahawa kami bukanlah orang uh, Uh, yang boleh menyelamatkan Tetapi Yesus Kristus sendiri yang menyelamatkan Dia mengangguk kepala Kita berdoa bersama-sama Menerima penerimaan Yesus pada ketika itu Dan kami beritahu bahawa Hanya Yesus yang boleh melakukan mujizat Hanya nama Yesus di atas segala nama Nama di atas segala penyakit Dan itu yang kami uh, kongsikan Dia mengangguk kepala Kami habis sesi tersebut uh, Saya tidak dapat nampak apa-apa pun Tetapi saya kesian melihat Uh, dapurnya kosong, uh, istrinya seorang, anaknya tiga orang, uh, tidak ada makanan. Dan saya teringat pada ketika itu saya memberinya lima puluh ringgit untuk pergi untuk membeli makanan. Sebab dia sudah satu minggu tidak dapat pergi kerja dan kerana tidak dapat pergi kerja tidak ada makanan di dapur. Nah dua minggu kemudian apabila saya datang saya datang kembali dan dia nampak saya dari jauh dan apabila dia dapat dari jauh dia berlari, <laughs> berlari menuju kepada saya dan dia mengatakan abang An terima kasih kerana memperkenalkan Yesus kepada saya dan dia mengatakan dan inilah RM50 yang telah abang An berikan dua minggu yang lalu saya pulangkan lebih daripada itu dia mengatakan dan ini adalah ketam yang telah saya tangkap pada pagi ini dan untuk saya berikan kepada kamu juga dan apabila saya melihat ketam itu adalah lebih daripada RM50 so jadi saya mendapat kembali RM50 campur ketam lagi Nah, dengan duit RM50 itu dia mengatakan, pada hari itu juga selepas kita pulang, dia sembuh dengan serta-merta. Dia mengatakan, hari itu juga dia sembuh. Dan uh, beri tepukan kepada Tuhan. Haleluya. Haleluya. Hari itu juga dia sudah tidak ada mimpi yang ngeri. Dan apa yang dia lakukan, ialah dia mengambil RM50 yang saya berikan itu. Dia membeli jala dia pergi ke sungai dia menangkap ikan dan daripada penangkapan ikan yang berterusan pendapatannya berterusan bukan sahaja dia mengambil rm 50 ringgit itu untuk membeli makanan tetapi kerana dia telah disembuh dia pergi me, uh, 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 menangkap ikan dengan jalannya yang baru dan dia mendapat hasil yang berterusan dan berterusan dan berterusan setiap kali dia katakan sebelum saya pergi ke sungai ataupun saya pergi ke laut saya akan berdoa supaya berkat Tuhan datang melimpah-limpah dan saya teringat di dalam beberapa bulan selepas itu dia dapat menyimpan secukup wang untuk membeli botnya dan pada masa yang sama untuk membeli keretanya untuk keluarganya. Wow, itulah berkat Tuhan di dalam hidup kita. Dan saya percaya saudara-saudari bahawa ini yang saya pelajari dalam dalam peristiwa ini. Satu untuk saya sendiri, ya saya dapat RM50 campur ketam. ya Itu yang saya pelajari. Tetapi apa yang saya pelajari ialah kerana kemurahan hati orang asli ini kerana kemurahan hatinya untuk memberi RM50 kembali dan pada yang sama memberikan lebih daripada itu dan dengan kemurahan hatinya Tuhan akan memberkati dalam hidupnya itu yang saya pelajari dalam hidup ini dan daripada sana uh, uh, sebab itu saya selalu mengatakan God will never shortchange us <laughs> kita tidak boleh memberikan lebih daripada Tuhan berikan dan daripada itulah mulanya saya terus Uh, memberi dan memberi dari pelajaran itulah masih sampai hari ini saya masih ingat daripada itulah saya memberi dan memberi dan memberi dalam pelayanan misi tanpa uh, berhenti-henti kerana inilah yang mahu Tuhan sampaikan inilah yang mahu Tuhan ajar kepada kita uh, uh, kerana setiap kali kita memberi kita memberi untuk Tuhan bukan untuk diri kita sendiri amin ya dan saya teringat kemurahan hati juga tidak bergantung kepada jumlahnya tetapi bergantung kepada pengorbanannya di dalam Lukas 21 ayat 1 sampai 4, inilah berkenaan dengan seorang balu yang memberikan persembahan kepada Tuhan. Orang kaya memasukkan uang persembahan mereka ke dalam peti persembahan, tetapi pemberian balu yang miskin ini dengan dua keping tembaga adalah pemberian yang berkenan di mata Tuhan. Mengapa? Kerana Yesus mengatakan, sesungguhnya aku berkata kepadamu, balu yang miskin ini telah memasukkan lebih banyak daripada orang lain, kerana seorang balu ini memberikan dengan seluruh nafkahnya. Dia memberikan dengan murah hati. Dia memberikan apa yang dia ada walaupun dia miskin. Nah, boleh saya katakan bahawa orang yang murah hati bukanlah orang yang kaya. Orang yang murah hati juga bukanlah orang yang miskin tetapi orang yang murah hati adalah orang yang memberi segala kemampuan mereka untuk kemuliaan Tuhan. Amin saudara-saudari. Jadi saya percaya bahawa sesuatu yang baik akan berlaku di dalam kehidupan balu ini. Walaupun di dalam Alkitab tidak menyatakan apa yang berlaku. Tapi kita tahu bahawa balu ini saya percaya kerana firman Tuhan dia akan diberkati Tuhan seterusnya. Amin saudara-saudari. Amin. Amin. Beri tepukan kepada Tuhan. Ya. Haleluya. Itu yang pertama. Dan yang keduanya ialah Tuhan berjanji akan melipat gandakan apa yang kita berikan. Nah, ini adalah janji Tuhan yang mau saya kongsikan dalam Amsal 11:25, jiwa yang suka beramal jariah akan diberi kelimpahan. Orang yang memberikan air kepada orang, dia sendiri akan diberikan minum. Apabila kita menyegarkan orang lain, kita sendiri akan disegarkan. Apabila kita memberkati orang lain, kita sendiri akan diberkati. Amin. Nah, kita lihat dalam contoh Alkitab. Salah satu contoh dalam Alkitab ialah mujizat Yesus memberi makanan kepada 5,000 orang di mana dia mengambil dua ikan dan lima roti dan daripada tersebut daripada pemberian seorang budak dia membahagikannya berbekatinya dan melipat gandakan makanan tersebut. Nah, Yesus melakukan mujizat pelipat gandaan. Sebab itu di dalam Alkitab 2 Korintus 9:10 sampai 11 sampai uh, uh, 2 Korintus 9 ayat 10 dan 11. Allah telah menyediakan benih. Nah ini penting saudara-saudari. Allah menyediakan benih untuk disemai dan roti untuk dimakan. Semoga Allah melipat gandakan benih yang telah kamu semai dan memperbanyak buah hasil perbenaranmu serta memperkaya kamu dalam segala hal sehingga kamu dapat terus menerus bermurah hati. Pemberianmu yang disampaikan melalui kami akan menimbulkan rasa syukur kepada Allah. Nah ini adalah uh, tulisan Paulus kepada orang Korintus pada ketika itu kerana orang Korintus memberi dengan murah hati kepada pekerjaan pelayanan Tuhan uh, uh, Paulus Allah mengatakan bahawa dialah yang menyediakan benih sumbernya datang daripada Tuhan, Amin? Ya, dia yang menyediakan benih untuk kita semai dan di dalam ayat yang sama siapa yang melipat gandakan benih tersebut Allah sendiri. Siapa yang memperbanyakkan hasil buah perbenaran? Allah sendiri. Siapa yang memperkayakan kita? Allah sendiri. Sehingga apa saudara-saudari? Sehingga kita terus menurus bermurah hati. Nah Tuhan memberkati kita. Mulanya datang daripada Tuhan dan apabila kita kita melakukan dengan iman apabila kita melakukan dengan setia Tuhan akan melipat gandakan benih tersebut dan pelipat gandaan benih tersebut yang berterusan yang terus menerus supaya kita akan terus menerus bermurah hati bukan untuk menyimpan untuk diri kita sendiri dan inilah law of giving setiap kali kita memberi itulah yang harus kita lakukan kita harus ingat bahwa kita akan terus menerus bermurah hati kita mulakan dengan kecil Dan daripada yang kecil itu Tuhan akan melipat gandakan. Dan daripada pelipat gandakan itu kita harus terus memberi dan memberi dan memberi dan memberi. Dan itu yang mau Tuhan lakukan di dalam kehidupan kita. Nah jerat kekayaan yang berlimpah-limpah ialah kita akan mungkin akan menjadi orang yang materialistik, kan? Dan antidotnya ialah dengan menjadi orang yang murah hati. yang bertentangan dengan materialistik ataupun materialisme ialah kita memberi dan memberi dan memberi. Kita melihat apa yang kita ada. Bukan berkenaan sahaja dengan wang, tetapi juga berkenaan dengan apa yang saya katakan talenta, tenaga, pengalaman kita, pengajaran kita, uh, pemuridan kita, Injil keselamatan Yesus Kristus dan sebagainya. Nah, sama juga dengan cerita yang sejarah kita tahu tentang ibarat orang Samaria yang baik hati. Dia memberikan yang terbaik kepada orang yang memerlukan Walaupun orang Samaria pada ketika itu dipandang rendah kan? Walaupun orang Samaria pada ketika itu uh, Bukanlah orang yang chosen uh, uh, pada ketika itu Imam yang melalui seorang itu cedera dirompak Dibelasah sehingga sampai setengah mati itu Oleh pencuri Kedekut dengan tenaga dan masanya Begitu juga dengan orang Lewi dia hanya melihat dan meneruskan perjalanannya. Tetapi orang Samaria pada ketika itu hatinya penuh dengan belas kasihan. Dia membaluti, membersihkan luka-lukanya dengan air anggur dan minyak, membalut lukanya dan dibawanya kepada ke ke rumah tumpangan untuk dirawat dan dibayar juga oleh orang Samaria tersebut. Dan inilah yang mau Tuhan kita lakukan. Kita memberi dengan apa yang kita ada. Mungkin wang, mungkin talenta, mungkin masa kita, mungkin pengalaman kita dan sebagainya. Nah, Kalau kita mengatakan bahawa kita adalah orang yang berpengasih tetapi kita tidak memberi, kita bukanlah sebenarnya orang yang mengasihi. Kita harus hati-hati. Jangan kita menjadi seperti orang imam ataupun kita menjadi seperti orang lewi yang mengatakan bahawa kita adalah orang yang mengasihi Tuhan dan itu juga kita orang yang berpengasih. Tetapi kalau kita tidak memberi, kita bukan sebenarnya orang yang mengasihi. Kerana generosity is love in action. kerana giving adalah sesuatu kerana kasih, uh, kerana kemurahan hati adalah tindakan di dalam kasih. Amin. Nah, yang ketiga. Tuhan juga berjanji akan membawa kita dekat kepadanya. Nah, ini besar. Setiap kali kita bermurah hati, setiap kali kita akan menjadi lebih dekat kepada Tuhan. Mengapa? Kerana sesuatu yang kita berikan itu adalah sesuatu yang kita hargai. Ada orang yang meletakkan duit, tenaga dan masa kita kepada sesuatu. Kalau kita meletakkan wang, melaburkan wang dalam peralatan uh, sukan kita seperti golf dan sepertinya. Dan golf adalah penting dalam hidup kita. Kalau kita melaburkan wang ke dalam kereta kita, kereta, mobil. Lah. Uh, uh, maksudnya kereta itu penting dalam kehidupan kita. Tetapi kalau kita melaburkan dalam pekerjaan misi. Maksudnya pekerjaan misi ataupun kerajaan Allah adalah sesuatu yang penting di dalam kehidupan kita. Sebab itu apabila kita memberi itu menunjukkan kondisi hati kita. Sebab di dalam ulangan 14.23 mengatakan makanlah persembahan sepersepuluh daripada gandummu, anggurmu, minyakmu dan anak-anak sulung daripada kawanan lembumu dan kawanan dombamu di hadapan Tuhan. Alamu itu iaitu tempat yang telah dipilihnya sebagai tempat untuk menegakkan namanya. Dengan demikian, engkau belajar untuk sentiasa bertakwa kepada Tuhan Allahmu. Kita sentiasa belajar untuk bertakwa kepada Tuhan. Setiap kali kita memberi, setiap kali kita belajar untuk bertakwa kepada Tuhan. Setiap kali kita memberi, setiap kali kita akan menjadi lebih dekat kepada Tuhan. Apakah prioriti kita di dalam kehidupan kita? Apakah prioriti kita di dalam kita memberi? Apabila kita memberi kepada kerajaan Tuhan, itulah prioriti kita dan setiap kali kita memberi dengan murah hati kita mengingatkan diri kita sama juga dengan persepuluhan setiap kali kita memberikan persepuluhan kita mengingatkan diri kita untuk masa dahulu kita bersyukur kepada berkat yang telah Tuhan berikan kepada kita dan untuk masa sekarang kita menyatakan bahawa Tuhan adalah pertama dan utama di dalam hidup kita dan untuk masa hadapan kita menyatakan iman kita kepada Tuhan bahawa dia akan memenuhi segala keperluan kita. Setiap kali kita memberi, itulah yang kita nyatakan kepada Tuhan. Kepada yang dahulu, kepada yang sekarang dan kepada yang akan datang. Bahawa semuanya adalah kerana Tuhan. Matius 6.21 Kerana di mana hartamu terkumpul, di situlah hartamu tertumpu. Di mana kita laburkan, itulah yang penting, yang prioriti di dalam hidup kita dan salah satu pemberian yang paling berharga yang boleh kita lakukan ialah pemberian kepada ladang misi. Dan hari ini kita sudah sama-sama belajar bersama dengan Pastor Yadi bahawa hari kita sudah suntuk dan hari inilah masanya untuk kita melakukan apa yang ter, uh, uh, yang kita boleh untuk memperkembangkan kerajaan Tuhan karena masa sudah suntuk tidak ada yang boleh kita gunakan selepas kita bersama dengan Yesus Kristus kecuali uh, uh, melakukan dalam firman uh, dalam kerajaan Tuhan. Di dalam Lukas 11:37 71, orang Farisi pada waktu itu menjemput Yesus makan di rumahnya. Dan kita ingat cerita ini. Cerita ini apabila orang Farisi tersebut hairan melihat Yesus memba, tidak membasuh tangannya. Kalau kita masih ingat kan di dalam firman Tuhan ini, dia makan tetapi Yesus tidak membasuh tangannya sebelum makan. Dan uh, uh, dan kemudian Yesus mengatakan kepada orang Farisi, orang Farisi mencuci bahagian luaran pinggan mangkuk, tetapi mereka penuh dengan ketamakan dan kezaliman. Kita boleh bersih secara luaran, tetapi kalau di dalam hati kita orang yang tamak, di dalam hati kita orang yang zalim. Apakah gunanya? Sebab itu di dalam Lukas 11.41, Yesus mengatakan, Berikanlah makanan yang ada di dalam pinggan mangkuk itu kepada orang miskin. Dan segalanya akan menjadi bersih bagimu. Maksudnya Yesus mengatakan, segala yang telah kau berikan secara luaran. Dan di dalam hati itu akan menjadi bersih dan suci. Dan jika kita mau uh, menjadi lebih dekat kepada Tuhan, kita memberi dengan murah hati. Beritahu teman kiri, teman kanan. Mari kita memberi dengan murah hati. Ya. Dan yang keempat. Ialah Tuhan berjanji akan memenuhi segala keperluan kita. Ini besar kan? Kita tahu bahawa setiap kali kita memberi, kita tahu bahawa Tuhan akan memenuhi segala keperluan kita. Sebab itu di dalam Filipi 4.17 dan ayat 19. Mengatakan, bukanlah aku... Hendakkan pemberian itu, itu palus kepada Filipi. Tetapi aku hendakkan kebaikan itu menambahkan jumlah perbuatan baik dalam kira-kiramu. Allah ku akan membekalkan segala keperluanmu daripada kekayaannya yang termulia dalam Kristus Yesus. Tuhan kita adalah Tuhan yang kaya, saudara-saudari. Tuhan kita bukanlah orang yang miskin. Sebab itu Tuhan akan membekalkan segala keperluan kita. Setiap kali kita memberi, janjinya Tuhan ialah Tuhan akan memberikan setiap keperluan kita. Dan lebih daripada itu, Tuhan mengatakan setiap kali kita memberi, kita menambahkan setiap kebaikan kita. Saya teringat ada satu ketika apabila anak saya uh, kecil. Dan semalam saya kongsikan dengan anak saya dan dia kata, "Daddy, make sure you don't mention our name." <laughs> Dan salah seorang daripada anak saya kecil pada ketika itu saya bawa dia pergi ke McDonald uh, uh, untuk makan dan pada ketika itu saya membelinya satu French fries tahu kan French fries kan uh, kentang goreng kan eh? uh, French fries dan uh, saya memandu sampai ke sana saya membeli satu French fries uh, saya berikan kepada anak saya uh, dan apabila selepas saya memberi tiba-tiba saya mendapat satu bau yang sangat harum <laughs> uh, dengan french fries di dalam kereta tersebut dan apa yang saya lakukan ialah saya menghulurkan tangan saya untuk mengambil satu french fries daripada uh, kotaknya itu dan reaksinya mengatakan daddy no this is mine <laughs> daddy tidak boleh inilah saya yang punya dan saya terkejut kerana suaranya sangat lantang, dia mengatakan ini saya yang punya. Dan saya terfikir pada ketika itu, pertamanya saya ingat anak saya terlupa bahawa bapaknya lah yang memberi French fries kepada dia. Saya yang memandunya ke McDonald's, saya yang membelikan French fries untuk dia. Tetapi sekarang dia mengatakan ini adalah saya yang punya. Dan yang keduanya punya. Saya teringat dia terlupa bahawa saya juga orang yang boleh mengambilnya kembali. Betul kan? Ataupun saya juga orang yang boleh membelikan seberapa banyak french fries yang mahu dia makan. Sampai dia tidak boleh makan pun saya boleh belikan. Ya, selori, <laughs> french fries pun boleh. Dan yang ketiganya, dia terlupa bahawa dadinya tidak memerlukan french fries tersebut. Dan saya juga mengingatkan diri saya, poinnya saudara-saudari, bahawa semua yang kita ada, semuanya itu datang daripada Tuhan. Sumbernya datang daripada Tuhan. Dan semua yang kita ada, Tuhan boleh ambilkan daripada kita. Ataupun Tuhan boleh menambahkan apa yang kita ada. Dan yang ketiganya, Tuhan tidak memerlukan pemberian kita. Kerana dia orang yang kaya. Kalau kita tidak memberi, dia mungkin mencari orang lain yang mahu memberi. Kalau kita tidak bermurah hati, mungkin dia akan mencari orang yang lain yang bermurah hati dan sebagainya, kan? Ya, so ini adalah ya pengalaman saya uh, pada ketika itu di dalam kereta. Saya teringat dengan ketiga-tiga ini sampai sekarang saya masih lagi ingat. Tapi saya tidak akan namakan siapa dia itu. <laughs> nah. Kita teringat tentang cerita Ilya dengan balu di Sarfat kan? Ya. Pada ketika itu balu tersebut memberikan segenggam gandum dengan minyak yang sedikit di dalam buyung, kan? Dan ceritanya kita tahu bahawa apabila Ilya sampai ke tempatnya, wanita tersebut mengatakan inilah makanan saya yang terakhir, kan? Sebab itu yang saya ada. Sama juga dengan balu dalam cerita Yesus. Dia membelikan dua tembaga, memberikan dua tembaga dan ini dia memberikan segenggam gandum, dia memberikan minyak yang sedikit di dalam buyung yang itu yang dia ada. Dan kita tahu bahawa Tuhan melipat gandakan iman dia di dalam uh, pemberiannya. Tuhan memenuhi segala keperluannya, keperluan keluarganya. Bukan untuk hari itu, tetapi untuk hari-hari-hari-hari-hari-hari-hari yang akan datang. Amin. Dan ini adalah Tuhan kita. Tuhan kita mahu kita memberi dengan murah hati. Dan yang terakhir kesimpulannya ialah Tuhan juga berjanji bahawa pemberian kita akan berkekalan. Pemberian dengan murah hati kita itu akan berkekalan. Bukan untuk kita simpan di dunia ini, tetapi juga untuk kita simpan di syurga satu hari nanti. Sebab itu di dalam 1 Timotius 6.18-19, Hendaklah mereka berbuat baik supaya mereka kaya dengan amal kebajikan, sedia memberi, rela berkongsi. Dengan demikian mereka meletakkan asas yang teguh bagi diri mereka untuk hari kemudian, supaya mereka dapat hidup kekal kelak. Wow, inilah yang mahu Tuhan lakukan dalam hidup kita. Apabila kita memberi, kita meletakkan asas yang teguh untuk diri kita di akhirat satu hari nanti. Di syurga satu hari nanti. Di dalam perkata, di dalam bahasa Inggeris, terjemahan bahasa Inggeris, dia mengatakan pemberian ini adalah sebagai satu investment ataupun satu pelaburan yang bijak. Kita berikan talenta kita, kita berikan wang kita, kita berikan masa kita, tenaga kita dan sebagainya yang dilaburkan dalam pekerjaan misi adalah sesuatu yang penting. Dan saya akhiri dengan seorang yang mungkin saudara-saudari tahu, R.G. Litonio. Adalah seorang investor, adalah seorang businessman, adalah seorang entrepreneur. Nah, dia gagal di sekolahnya. Nah, walaupun pada mulanya dia dia gagal dalam grade 6 dia terkeluar daripada sekolah dan dia bekerja di satu sebuah kilang besi uh, pada uh, ketika dia berumur 14 tahun. Uh, dan daripada sana dia belajar uh, teknik untuk membina besi dan daripada sana dia membina perniagaannya sedikit demi sedikit. Nah, uh, sejarahnya pada tahun 1919 sebagai seorang Kristian dia merasakan dia harus melakukan sesuatu yang lebih untuk Tuhan. Dia pergi berjumpa dengan pasternya, uh, Reverend Devol pada ketika itu, dan dia mengatakan bahawa saya mahu melayani Tuhan dengan lebih. Dan apabila dia mengatakan saya mahu melayani Tuhan dengan lebih, dia mengatakan saya menjadi seorang uh, misionari ataupun saya mahu menjadi seorang pastor. Dan setelah berdoa, pastor tersebut mengatakan kepadanya, God needs businessmen too. <laughs> Maksudnya Tuhan memerlukan businessman juga itu revelasi yang belum pernah dia fikirkan dan daripada sana dia menggunakan perniagaannya sebagai platform untuk misi dia menggunakan pelagannya untuk platform untuk memberkati orang lain dan daripada sana istrinya mencadangkan kepadanya nah we thank god for wives ha? kita terima kasih untuk isteri-isteri kita kadang-kadang isteri adalah lebih bijak daripada suami <laughs> istrinya mencadangkan why not kita hidup dengan 10% kita membagi kepada Tuhan 90%. Terbalikkan. Apa kita tahu persepuluhan adalah 10% untuk Tuhan dan 90% untuk diri kita sendiri. Tetapi istrinya, isteri yang bijak <laughs> mencadangkan supaya kita terbalikkan itu. Dan inilah hal lah komitmen Litono. Sebelum dia mati, dia memberikan 90% daripada pendapatannya dan dia hidup hanya dengan 10%. Dan ini perkataannya. ialah it is not how much my money i give to god but how much god's money i keep to myself. Faham ya? Maksudnya ia bukanlah berapa banyak duit saya yang saya berikan kepada Tuhan tetapi berapa banyak duit Tuhan yang saya simpankan untuk diri saya sendiri. Sebab kita tahu bahawa duit Tuhan, duit apa yang kita ada dalam dunia ini semuanya datang daripada Tuhan. Bukan kita yang punya. Dan setiap kali saya membaca uh, quotation yang ini datang daripada Letonu, no, ialah itu perspektifnya yang benar kan? Kita selalu mengatakan apa yang kita ada adalah untuk diri kita sendiri. Ya, 90% ini. Oh, kadang-kadang kita kata yang 100% ini saya yang punya Tuhan, seperti anak saya. <laughs> Tapi yang 10% saya bagikan kepada Tuhan, itu minimum. Tapi Tuhan mungkin mahu mengingatkan kita bahawa apa yang kita dapat adalah daripada Tuhan. Tanah berapa yang kita dapat daripada Tuhan? Berapa banyak mau kita simpankan duit Tuhan untuk diri kita sendiri? Yang lainnya Tuhan yang punya. Dan mungkin hari ini Tuhan mahu menukarkan cara uh, paradigma kita. Tuhan mahu menukarkan cara pemikiran kita tentang kemurahan hati kita. Tuhan mahu kita menjadi orang yang murah hati. Nah, Tuhan sendiri adalah Tuhan yang bermurah hati, penuh dengan murah hati. Kita tahu dalam Yohanes 3.16 bahwa Allah begitu mengasihi dunia sehingga menanugerahkan anaknya yang tunggal. Supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak akan binasa melainkan Mendapat hidup kekal. Nah, Yesus adalah juru selamat kita. Dia memberikan anaknya dengan murah hati. Dan hari ini mungkin ada di antara kita yang belum lagi menerima Yesus sebagai juru selamat. Hari ini adalah harinya di mana kita menerima Yesus sebagai juru selamat. Mungkin ada di antara kita di dalam hall empat ini yang belum lagi mengatakan, ya saya mahu menerima Yesus. Saudara-saudari boleh angkat tangan dan turunkan tangan supaya kita sama-sama dapat mendoakan bersama. Dan kepada kita secara online kita juga boleh type emoji angkat tangan supaya kami juga dapat uh, dapat mendoakan uh, saudara-saudari secara online juga. Ini adalah keputusan yang paling besar yang boleh kita lakukan yang paling penting di dalam hidup kita. Dan daripada itu kita akan belajar menjadi orang yang bermurah hati. Kita akan belajar bagaimana Tuhan akan membantu kita langkah demi langkah, sedikit demi sedikit. Lama-lama akan jadi bukit, tetapi sedikit demi sedikit Tuhan akan mengajar kita untuk menjadi orang yang bermurah hati. Kalau itu adalah keinginan hati kita, kita minta Tuhan, Tuhan, this is the day. Hari ini adalah harinya saya mau belajar menjadi orang yang bermurah hati. Walaupun janji-janji Tuhan yang telah saya kongsikan seperti tadi adalah janji-janji yang untuk kebaikan kita, tetapi itu tidak penting. Kerana Tuhan mahu kita menjadi seperti Yesus Kristus. Tuhan mahu kita menjadi orang yang bermurah hati, orang yang membantu, orang yang memberi dengan sukacita. Dan sesuatu yang baik akan berlaku di dalam kehidupan kita apabila kita melakukan apa yang Tuhan suruh kita lakukan dengan murah hati sesuatu yang baik akan berlaku dalam hidup kita, dalam kerjaya kita, dalam bisnis kita, dalam pelayanan kita, perkawinan kita, perhubungan kita dan sebagainya. Mari kita semua berdiri dan kita menyanyikan satu lagu. Dan apabila kita menyanyi lagu ini, biarlah ini menjadi satu doa kita kepada Tuhan. Segala kebaikan Tuhan adalah Tuhan yang berikan kepada kita. Kita bersyukur. Haleluya. Yeah. Amin, terima kasih Tuhan. Inilah hidup kami. Hidup kami yang sementara di dalam dunia ini. Terima kasih Tuhan. Biarlah hidup kami menggenapi firman-Mu. Biarlah tanda mukjizat sentiasa mengikuti langkahku. Engkau bersama denganku. Di dalamku, dalam segala yang kami lakukan, itu adalah bukti kebesaran-Mu di dalam hidup kami. Terima kasih, Tuhan. Ajar kami, kami telah mendengar firman Tuhan, kami telah mendengar pesanan-Mu di dalam kami menjadi seorang yang murah hati. Dan terima kasih, Tuhan, dan kami mau serahkan hidup kami ke tangan-Mu. Biarlah hidup kami menjadi lebih seperti Kristus. Biarlah hidup kami menjadi lebih seperti engkau yang bermurah hati. Biarlah kami belajar, mulai daripada hari ini. Kepada kami yang belum lagi ber belajar bermurah hati, hari ini adalah hari langkah yang pertama. Tetapi kepada kami yang sudah mempraktikan kemurahan hati, hari ini adalah hari yang kami melakukan dengan lebih besar. lebih bermurah hati untuk Tuhan. Terima kasih Tuhan dan kami serahkan hidup kami ke tangan-Mu. Masa hadapan kami, segalanya adalah di dalam tangan Tuhan. Dengan itu marilah kita pulang dengan berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau. Tuhan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya. Dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Dan kepada kita semua yang telah diberkati Tuhan, mari sama-sama kita katakan, Amin, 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 Amin. Ibadah sudah selesai sampai kita bertemu sekali lagi Tuhan memberkati shalom